KPM. Hmm, cantik citra, cantik citra, cantik ke citra saya nak pilih ni. Ha, saya dah keliru dia ni. Ada duit saya nak melabur tapi tak pasti nak melabur yang mana je. Saya kira tambah ni sama dengan ni. Alamak, cantik ke citra trading? Eh, cikgu, dia ya saya. Kenapa yang nampak runcing ni Hani? Cikgu, saya keliru sangat Cikgu. Ada dua firma perniagaan ni. Saya ada saya ada sejumlah wang saya ingin melabur, tapi saya tak pasti syarikat mana yang saya patut melabur ni Cikgu. Oh, ha. Nampak berat betul masalah Hani ni ya. Betul Cikgu. Okay. Ada dua Cikgu. Ada cantik trading atau citra trading. Baik untuk kita memilih sama ada cantik atau citra trading, ada beberapa perkara yang kita perlu lihat. Paling utama, kita kena menganalisis penyata kewangan kedua-dua Penyi... perniagaan ini. Penyata kewangan cikgu? Ya, penyata kewangan. Apa yang kita nak analisis dalam penyata okay, kewangan itu? Dalam tu? perniagaan, mesti kita nak tengok untung, kita nak tengok kedudukan aset, kedudukan liberty, modal perniagaan. Betul. Jadi kalau kita tak tengok semua tu, macam mana kita nak pilih? Betul tu cikgu. Ha, macam mana? Kita... Macam mana saya nak belajar semua itu cikgu? Ah, ha, okey. Hari ini cikgu nak ajar Hanif kita nak menganalisis penyata kewangan kedua-dua syarikat ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sekarang menonton Didik TV KPM bersama saya Hanif Shon dan hari ini kita ada slot menengah atas dengan mata pelajarannya prinsip perakaunannya dan tadi kita sudah perhatikan apakah lakonan kita sedikit dan juga biodata guru kita. Maka saya ingin menjemput guru kita hari ini iaitu Cikgu Syahrul binti Darus, guru kanan teknik dan vocational dari SMK Lelaki Methodist Kuala Lumpur. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam Hanif. Cikgu, Apa khabar? Alhamdulillah. Cikgu sihat hari ini? Alhamdulillah sihat. Cikgu sebenarnya kan saya banyak tanya-tanya mengenai gimmick kita tadi. Mm -hmm. Tapi sebelum kita Kupas lebih lanjut mengenai gimmick dan topik kita hari ini. Sebenarnya kita ada juga enam murid dalam talian yang akan menemani kita punya rancangan hari ya, ini. Ya, betul. Betul cikgu betul ya? Kan? Ya, betul. Ya, Murid-murid dalam talian cuba lambai sikit dengan abang dan cikgu kat sini. Ya, semuanya bersemangat ya. Mereka ada dari dua sekolah iaitu dari SMK Lelaki Methodist Kuala Lumpur dan juga SMK Putri Ampang Kuala Lumpur ya. Apa akan sebut nama anda satu persatu dan sila perkenalkan diri. Yang pertama ialah Azlin. Hai, salam sejahtera. Saya Nor Azlin Kesina dari SMK Putri Ampang. Cita-cita saya ialah ingin menjadi doktor. Bagus tu, Azlim. Jaya Doktor. Dan seterusnya, kita ada Mansi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Mansi Syaira Binti Iskandar Miza dari SMK Puteri Ampang. Cita-cita saya ingin menjadi seorang peguam. Bagus, menjadi peguam. Penegak undang-undang. Ya, ada betul. Cikgu, InsyaAllah. Dan seterusnya, kita ada juga Erin. Silakan, Erin. Salam sejahtera. Nama saya Nur Erin Farhaim. Saya dari SMK Puteri Ampang cita-cita saya ialah untuk menjadi ahli perniagaan. Ahli perniagaan. Itu sangat penting dengan apa yang kita nak belajar hari ini. Baiklah, mereka bertiga dari SMK Puteri Ampang Kuala Lumpur. Seterusnya, dari SMK Laki Methodist Kuala Lumpur, uh, silakan Chun Chua Chun Sian. Salam sejahtera. Nama saya Chua Chun Sian dari SMK Laki Methodist. Cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang accountant. Baik, terima kasih Chun Sian. Seterusnya, kita adakan kanten. Hai, salam sejahtera. Nama saya Kanten dari SMK Laki-Laki Methodist. Cita-cita saya ialah untuk menjadi seorang accountant. Baik juga kita ada dua accountant tu cikgu. Sangat penting dengan apa kita belajar hari ini. Baiklah yang terakhir kita ada juga Benjamin. Salam sejahtera. Nama saya Benjamin dan saya dari sekolah SMK Laki-Laki Methodist. Cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang accountant. Cikgu, saya rasa ketiga-tiga murid daripada sekolah yang sama mencari ingin menjadi akauntan ni cikgu. Bagus. Makam. Itu tentu kerjaya yang bagus. Saya terima kasih kerana enam murid-murid dan talian yang berada bersama kita hari ini. Dan cikgu, sama-sama kita sebenarnya masih lagi sedang berjuang menentang Covid-19. Betul tak cikgu? Betul. Dan saya pasti murid-murid rumah pun setuju dan SOP tu kita harus sentiasa mematuhi kerana tanggungjawab kita kalau kita jaga diri sendiri kan cikgu, kita jaga orang yang kita sayangi, Betul. di sekeliling kita. Bagaimana yeah. kita lakukan begitu? Tiga cara yang mudah. Yang pertama kita memakai pelitup muka, tutup secukupnya dari atas hidung sehingga ke bawah dagu. Yang kedua jika kita nak keluar, ada yang dah beriadah, bercuti ataupun nak beli barang keperluan asas. Boleh saja tapi kita mengamalkan penjarakan sosial ya 1 meter antara diri sendiri dengan orang seterusnya. Yang ketiga yang paling mudah kebersihan diri itu sangat penting dan kita basuh tangan dengan air dan sabun yang secukupnya. Dengan itu saya ingin menjemput cikgu kita, cikgu sila kita mematuhi SOP juga di sini untuk Baik. mensanitasi tangan. Baik Hanif. Silakan cikgu Sama -sama dan saya juga. Ya. Baik. Cik, cikgu, yang penting kita uh, rata sekelilingnya jari sehingga ke belangan tangan. Yeah. Cikgu, cuba kaitkan sedikit apa yang kita nak belajar hari ini, topik dengan gimmick kita di awal tadi, lakonan tu. Cikgu ada menyebut mengenai penyata kewangan, mengenai aset keuntungan. Apa yang kita nak belajar, Cikgu? Baiklah, Hanif. Hari ini kita akan mempelajari tentang analisis dan tafsiran penyata kewangan. Dan kita akan membincangkanlah nanti. Cikgu akan membantu Hanif adalah memilih antara cantik atau citra cantik atau citra eh ya? yang dua firma yang kita bincangkan di awal tadi ya? ya adakah ini termasuk seperti kita ingin menganalisis keuntungan adakah ini menganalisis aset ataupun risiko pelaburan ya, gitu kita akan menganalisis kesemuanya pada hari ini kesemuanya Tunggu. kesemuanya kita akan tengok ya, Baiklah terus terus dan saya pun dah tak sabar-sabar saya ingin menganalisis penyata kewangan ini. sebab saya pun tak tahu saya nak Labu dalam cantik atau citra trading Kalau kita nak tahu dengan lebih lanjut Jangan ke mana-mana Teruskan bersama kami di Didek TV KPM Red TV, KPM. Kembali bersama kami di Didik TV KPM. Hari ini dalam slot menengah atas, kita sama-sama akan belajar mata pelajaran prinsip perakaunan dengan topiknya iaitu analisis dan tafsiran penyata kewangan. Banyak tau nak tengok tu Dan guru penyampai kita ialah Cikgu Syahrul binti Darus, guru kanan teknik dan vokasional dari SMK Lelaki Methodist Kuala Lumpur. Cikgu, yeah. tadi sebelum kita berehat, ada yang kita bincangkan sedikit mengenai kita nak tengok dalam penyata kewangan ke cikgu mengenai uh, keuntungan ataupun risiko ataupun aset mengenai syarikat tersebut firma tersebut sebelum kita melaburkan wang kita silakan cikgu dengan pengajaran yang kita nak belajar mengenai penyata kewangan hari ini eh okay, terima kasih Hanif terima kasih So kita akan mulakan kelas kita pada hari ini okey baik ya okay, assalamualaikum assalamualaikum dan selamat sejahtera diucapkan kepada Hanif Anak-anak murid cikgu di studio dan juga anak-anak murid cikgu di rumah. Pada hari ini kita akan meneruskan pembelajaran kita dengan tajuk analisis dan tafsiran penyata kewangan iaitu tajuk pertama dalam silibus tingkatan 5. Jadi, kita akan bercakap tentang penyata kewangan. Penyata kewangan merupakan pelaporan yang menunjukkan kedudukan kewangan sesebuah perniagaan dan pencapaian dan kita boleh membuat perbandingan dengan firma yang lain. Ini adalah salah satu ciri kualitatif penyata kualitatif maklumat perakaunan iaitu ciri kualitatif tertingkat keboleh bandingan. Jadi hari ini cikgu akan tunjukkan. Nampak tak di sini kita ada cantik trading. So kita akan menganalisis penyata kewangan cantik trading pada 31 Mac 2021. Okey, ini adalah penyata kewangan Cantik Trading. Penyata kewangan terdiri daripada akaun perdagangan dan untung rugi dan penyata kedudukan kewangan pada 31 Mac 2021. Dari penyata kewangan, kita akan membuat analisis dan tafsiran penyata kewangan Cantik Trading. Okey. Analisis penyata kewangan adalah analisis yang kita akan lakukan ke atas butir-butir dalam akaun perdagangan dan untung rugi dan penyata kedudukan kewangan sesebuah perniagaan. Apakah tujuan kita membuat analisis penyata kewangan? Yang pertama, membantu pihak pengurusan menilai prestasi perniagaan dan seterusnya membuat keputusan kewangan perniagaan. Kedua, membantu pihak luar membantu Membuat keputusan mengenai kemudahan kredit. Dan yang ketiga, membantu pihak pelabur membuat keputusan berkaitan dengan pelaburan. Cikgu, seperti yang cikgu katakan dalam tujuan yang pertama itu, ia akan membantu uh, pihak pengurusan untuk membuat keputusan mengenai perniagaan tersebut. Ya. Sebagai contoh, uh, mungkin ada rancangan untuk menambah pekerja. Cikgu, adakah mereka perlu perhatikan kepada penyata kewangan, analisis untuk mendapatkan keputusan tersebut bahawa perlukah kita tambah pekerja sebagai contoh? Ya Hanif, kita memang kena tengok dalam penyata kewangan tu kita perlu mengkaji daripada A sehingga Z. Okey, daripada Baik. mula sampai habis, kita kena perlu tengok semua aspek-aspek dalam penyata kewangan. Jadi barulah kita boleh memilih perniagaan mana yang lebih menguntungkan. Betul tu. Okey, seterusnya Hanif. Silakan. Okey. Kita akan pergi kepada hari ini kita nak menganalisis kita nak ada tiga jenis nisbah kewangan. Okey, yang pertama nisbah keberuntungan, yang kedua nisbah kecairan dan yang ketiga nisbah kecekapan. Jadi, dari ketiga-tiga ni kita akan kupaskan satu persatu. Jadi kita akan lihat dulu nisbah keberuntungan. Okey, nisbah keberuntungan ni kita sediakan adalah untuk melihat kedudukan kewangan dari segi untuk memperoleh keuntungan. Jadi kita akan lihat dulu yang pertama, peratus untung kasar atas kos jualan atau nama lain kita panggil tokokan. Iaitu tujuannya adalah mengukur peratus pertambahan pada kos barang bagi mendapatkan harga jualan. Rumusnya adalah untung kasar bahagi kos jualan darab 100% dan tafsirannya adalah bagi setiap RM1 kos jualan untung kasar yang diperoleh ialah sin. Seterusnya yang kedua, Okay, kita akan tunjukkan peratus untung kasar ini. Bagaimana kita nak mengira peratus untung kasar atas kos jualan dengan merujuk akaun perdagangan dan untung rugi. Nampak tak butir yang cikgu highlightkan, kos jualan dan untung kasar. Dia adalah berkait rapat dengan rumus kita. Iaitu untung kasar RM40,488 bahagi kos jualan RM50,337 darab 100%, jawapannya 80% yang membawa maksud... Bagi setiap RM1 kos jualan, untung kasar yang diperoleh ialah 80 sen. Seterusnya, kita akan lihat yang kedua, peratus untung kasar atas jualan atau nama lain margin untung kasar yang bertujuan mengukur untung kasar yang diperoleh daripada setiap ringgit jualan bersih. Rumusnya adalah untung kasar bahagi jualan bersih darab 100%, yang memberikan maksud bagi setiap ringgit jualan bersih untung kasar yang diperoleh ialah sen. Seterusnya, kita akan mengira untung kasar atas kos jualan di mana kita akan mengambil nilai untung kasar 40488 bahagi dengan jualan bersih RM90825 darab 100% bersamaan 45%. Okey, 45% ni memberikan maksud bagi setiap ringgit jualan bersih untung kasar yang diperoleh ialah 45 sen. Cikgu, jika peratus yang kita dapat di akhir kiraan tadi melebihi 100%, sebagai contoh mungkin 145%, adakah itu mengatakan uh, untung uh, hasil ni tadi ialah RM1.45 bagi setiap ringgit? Ha, yang untung, kita bersih dapat, kita untung bersih kita akan dapat dalam ha. rm sen. RM40 lebih lebih baguslah bagi setiap ringgit uh, yeah, jualan bersih, jualan tadi, bersih ya. tadi baik baik Hanif seterusnya kita teruskan dengan pulangan atas modal pulangan atas modal bertujuan mengukur untung bersih bagi setiap ringgit modal yang dilaburkan rumusnya adalah untung bersih bahagi modal awal darab 100% di mana memberikan tafsiran bagi setiap RM1 modal yang dilaburkan untung bersih yang diperoleh ialah sen jawapan ini boleh dalam sen ataupun ringgit Malaysia bergantung kepada pengiraan kita. Okey. Dan ini adalah yang terakhir dalam nisbah keberuntungan. Seterusnya kita akan pergi kepada jenis nisbah yang kedua Hanif. ni. Hmm. Okey. iaitu Maaf, lupa cikgu nak tunjukkan pengiraan, pengiraan pulangan atas modal. Okey. Kita teruskan. Okay, untuk pengiraan pulangan atas modal kita akan merujuk kepada penyata kedudukan kewangan. Okay, lihat, cikgu highlightkan kita uh, fokus kepada komponen ekuiti pemilik iaitu untung bersih dan modal awal. Okay, jadi kita akan ambil untung bersih RM20,913 bahagi dengan modal awal RM210,000 darab 100% di mana jawapan dia 10%. 10% ini memberikan maksud bagi setiap RM1 modal yang dilaburkan, Untung bersih yang diperoleh ialah 10 sen. Cikgu, kita kita jika kita dapat 100% di sana, adakah itu bermaksud modal kita sudah dipulangkan semula kiranya? Modal kita dipulangkan nah, semula. Sebagai contohnya untung bersih kita sama dengan kita ha, punya yeah. modal awal. Ah, ya. kita mencapai titik pulang modal. Lah tu. Baik. Kalau kita dapat sama Okey. Lega tu cikgu kalau dapat. InsyaAllah. <laughs> Baik, boleh kita teruskan Hanis? Silakan Hanif? cikgu. Okey, kita teruskan kepada jenis nisbah yang kedua iaitu nisbah kecairan. Okey. Nisbah kecairan ni kita nak melihat kemampuan perniagaan untuk membayar hutang kepada pihak luar seperti pembekal dan juga bank. Lagi satu kita akan melihat kemampuan perniagaan untuk membayar balik kepada pihak luar. Okey, Seterusnya kita akan lihat ada dua nisbah iaitu nisbah semasa. Nisbah semasa kita akan mengukur keupayaan sesebuah perniagaan menjelaskan semua liabiliti semasa mengikut masa yang ditetapkan. Rumusnya adalah aset semasa bahagi liabiliti semasa yang memberikan maksud setiap RM1 liabiliti semasa perniagaan mempunyai aset semasa sebanyak untuk menjelaskannya. Seterusnya kita akan mengira Eh, cikgu akan menunjukkan bagaimana kita mendapatkan nisbah semasa dengan menggunakan mengambil jumlah aset semasa iaitu 90800 bahagi liabiliti semasa RM19784 di mana jawapan dia kita dapat 4.59 nisbah 1 yang memberikan setiap RM seringgit liabiliti semasa peniagaan mempunyai, mempunyai aset semasa sebanyak RM4.59 untuk menjelaskannya. Okey, seterusnya kita pergi kepada nisbah kedua dalam nisbah kecairan iaitu nisbah hujan asid. Nisbah ini adalah bertujuan untuk mengukur keupayaan sesebuah perniagaan untuk membayar hutang jangka pendek dengan cepat atau serta-merta. Rumusnya adalah aset semasa tolak inventori akhir bahagi liabiliti semasa yaitu setiap RM1 liabiliti semasa perniagaan mempunyai aset semasa sebanyak untuk menjelaskannya tanpa perlu menukarkan inventori akhir kepada tunai dan kita akan pergi terus seterusnya ke nisbah yang ke aa, kita ada akan pengira, lihat ada dulu pengiraan, pengiraan. okey bagaimana kita nak mengira nisbah ujian asid merujuk kepada penyata kedudukan kewangan iaitu aa, jumlah aset semasa dan inventori akhir. Kemudian liabiliti semasa. Okey, kita masukkan jumlah ini dalam rumus. Okey, aset semasa RM90800 tolak inventori akhir RM31900 bahagi dengan RM19784. Di mana jawapannya 2.98 kepada 1. Yang membawa tafsiran? Right? Silakan cikgu. Setiap RM1 liabiliti semasa perniagaan mempunyai Aset semasa sebanyak RM2.98 untuk menjelaskannya tanpa perlu menukarkan inventori ke akhir kepada tunai. Cukup perbezaan antara nisbah ujian aset ini dengan nisbah semasa tadi ialah di sini kita akan menolak dengan inventori terakhir. Inventory aset semasa akhir. nya ditolak dengan inventori terakhir dan dibahagi dengan liabiliti semasa. Tapi nisbah semasa tadi hanya aset semasa dibahagi dengan liabiliti semasa. Betul. Ada perbezaan dia Hanif. Ada yang untuk anda. nisbah semasa tadi, kita nak melihat kemampuan perniagaan, nak melihat kedudukan aset semasa perniagaan sama ada dia mampu untuk membayar hutang atau tidak. Baik. Okay, kalau yang nisbah ujian asid ni kita Baik. nak melihat bagaimana perniagaan tu mampu membayar hutang dengan setermat dengan cerita Ah sebab tu kita tidak mengambil kira inventory Inventori akhir. akhir. Cikgu yeah. dan cikgu rasa kita ada nisbah ketiga yang kita akan belajar sama-sama yeah, kan? Ya betul. Ya juga sebenarnya kita akan belajar sebentar lagi sebab kita akan berehat sebentar. Ha kalau nak tahu apakah nisbah yang ketiga tadi ha dalam tiga kategori nisbah tu pun dah ada banyak nisbah-nisbah lain cikgu. Kita ada satu lagi kategori nisbah yang sama-sama kita akan perhatikan lepas kita berehat sebentar. Jangan ke mana, -mana terus bersama kami di Didik TV KPM. KPM kembali bersama kami. Dede TV K. Kembali bersama kami di Didik TV KPM yang hari ini kita ada slot menengah atas dengan mata pelajaran prinsip perakaunan dan sebenarnya kita sudah banyak menganalisis penyata kewangan dalam topik kita hari ini iaitu analisis dan tafsiran penyata kewangan. Bersama saya ialah guru penyampai iaitu Cikgu Syahrul binti Darus, guru kanan teknik dan vokasional dari SMK Lelaki Methodist Kuala Lumpur. Betul. Kita juga ada enam murid dalam talian dari dua sekolah, satu dari sekolah yang sama dengan cikgu iaitu SMK Lelaki Methodist Kuala Lumpur dan lagi satu sekolah dari SMK Puteri Ampang Kuala Lumpur. Tu adik-adik kita di rumah. Ha, cuba lambai sikit ke abang sini. Semuanya senyum-senyum belaka tu baiklah. Semua senyum tu kan kerana ramai sebenarnya nak jadi accountant tadi masa kita tanya di awal rancangan ya. Baiklah mesti tertanya-tanya lagi apa yang kita nak tahu sebab sebelum kita berehat kita berbincang mengenai dua nisbah Ya cikgu dan betul. sekarang kita akan masuk ke nisbah yang ketiga okay. iaitu nisbah kecekapan. Ya betul, terima Baik. kasih Hanif. Silakan cikgu. Okay, Rasanya kita akan sambung lagi ya tentang nisbah yang ketiga iaitu nisbah kecekapan. Okey, apakah yang dimaksudkan dengan nisbah kecekapan ni? Adalah kita nak mengukur keupayaan perniagaan, menguruskan inventori dan juga kita nak melihat keupayaan perniagaan untuk mengutip dan membayar hutang. Okey, so di dalam nisbah kecekapan kita akan lihat dulu kepada kadar pusing ganti inventori. Okey, apa tujuan dia? Adalah untuk menghitung kekerapan pusingan inventori dalam setahun. Okey, terdapat dua rumus dalam kadar pusing ganti inventori. Yang pertama adalah rumus untuk bilangan kali di mana kita akan mengambil kos jualan bahagi inventori purata. Rumus kedua adalah bilangan hari di mana kita akan ambil inventori purata bahagi dengan kos jualan darat 365 hari. Dan bagaimana kita nak mendapatkan inventori purata? Kita akan ambil inventori awal tambah inventori akhir bahagi dua. Dan tafsiran bagi kadar pusing ganti inventori. Kadar pusing ganti inventori menunjukkan bahawa perniagaan telah menggantikan atau membeli inventori baru sebanyak kali atau mengambil masa berapa hari dalam suatu tempoh perakaunan. Jom kita lihat bagaimana mengira kadar pusing ganti inventori bilangan kali. Baik. Oh, maaf. Okey. Untuk bilangan kali, kita rujuk kepada akaun perdagangan dan untung rugi. Okey, kita akan ambil okey, kos jualan bahagi inventori purata. Okey, sebelum itu Murid perlu mengira mendapatkan dahulu bagaimana mendapatkan inventori purata. Jadi dengan merujuk akaun perdagangan dan untung rugi, kita akan ambil nilai inventori awal RM25,200 tambah nilai inventori akhir RM31,900 bahagi 2. Dan kita akan dapat inventori purata RM28,550. Dan kemudiannya kita akan mengira kadar pusing ganti inventori bilangan kali iaitu kos jualan RM50,337 Bahagi RM28,550 iaitu inventori purata dan kita akan dapat dua kali jawapan dia Manakala untuk bilangan hari, okay, rumusnya adalah inventori purata RM28,550 bahagi kos jualan RM50,337 Darab 365 hari, jawapannya adalah 207 hari Dan kita akan lihat apakah tafsirannya Kadar pusing ganti inventori menunjukkan bahawa perniagaan telah menggantikan atau membeli inventori baru sebanyak dua kali atau mengambil masa 207 hari dalam suatu tempoh perakaunan. Cikgu, adakah kadar pusing ganti inventori ini uh, menerangkan mengenai jangka hayat inventori tersebut? Ya, betul Hanif. Tepat sekali. Pandai dah ni. Boleh kita teruskan, Hanif? Boleh, Cikgu. Silakan. Okey, kita teruskan kepada tempoh kutipan hutang. Okey, tempoh kutipan hutang adalah mengukur keupayaan atau kecekapan perniagaan membuat kutipan hutang daripada pelanggan. Rumusnya adalah akaun belum terima bahagi jualan kredit darab 365 hari yang memberikan maksud tempoh kutipan hutang menunjukkan bahawa perniagaan mengambil masa berapa hari untuk mengutip hutang pelanggannya. Jom kita lihat bagaimana kita nak Berapa, berapa hari kita nak, nak bayar hutang ni ah kita nak kutip hutang pelanggan uh -huh. kita okey okey untuk pengiraan tempoh kutipan hutang murid-murid perlulah merujuk kepada akaun perdagangan dan untung rugi dan juga penyata kedudukan kewangan di mana dalam akaun perdagangan murid perlu melihat nilai jualan dan juga dalam penyata kedudukan kewangan murid perlu melihat nilai akaun belum terima seterusnya okey tempoh kutipan hutang okey akaun belum terima kita adalah RM15800 bahagi jualan kredit okey jika kita lihat jualan kita tadi di dalam akaun perdayangan nilai jualan kita adalah RM90825 di sini dalam soalan dinyatakan jualan kredit adalah 70% daripada jumlah jualan jadi kita perlu mengira 70% daripada jumlah jualan RM90825 maka kita dapat jualan kredit RM63578 dan kita masukkan dalam rumus kita Okey akaun belum terima RM15800 bahagi RM63578 darab 365 hari sama dengan 91 hari jadi berapa hari ni Hanif Tiga bulan tu cikgu Tiga untuk bulan. kita mengutip hutang. Ya betul. Yeah. Tiga bulan, 91 hari eh. Masa yang kita perlu ambil untuk mengutip hutang pelanggan kita. Baik. Seterusnya, kita akan pergi kepada nisbah kecekapan yang ketiga iaitu tempo pembayaran hutang. Di sini kita akan melihat keupayaan atau kecekapan perniagaan untuk membuat bayaran hutang kepada pembekal. Rumusnya adalah akaun belum bayar bahagi belian kredit darab 365 hari di mana tempoh pembayaran hutang menunjukkan bahawa perniagaan mengambil masa berapa hari untuk membayar hutang kepada pembekalnya. Jadi, kita tengok, jom kita tengok Hanif. Macam mana? Berapa Tadi, lama kita ya. nak menjelaskan hutang kepada pihak luar? Tadi kita kutip hutang cikgu, sekarang kita tengok kita pula menjelaskan hutang. Ya, juga, betul. Eh. Jadi, di sini kita perlu melihat kepada ikon perdagangan kita iaitu kita merujuk kepada belian dan dalam penyata kedudukan kewangan kita kita perlu melihat kepada akaun belum bayar. Okey, belian dan akaun belum bayar. Okey, rumusnya adalah akaun belum bayar RM19784 bahagi RM57037 darab 365 hari bersamaan 127 hari. Maka, bulan tem ma <laughs> Maka tempoh pembayaran hutang menunjukkan bahawa perniagaan mengambil masa 127 hari untuk membayar hutang kepada pembekalnya. Wei okay, cikgu saya rasa itu sangat menarik. cikgu kita nak kutip hutang 3 bulan kita nak bayar hutang 4 bulan saya pasti murid-murid dalam talian macam mana tu? Boleh fahamkan segala nisbah yang cikgu Syarul sedang ajar sekarang? Boleh. I okay, bagu saya pasti sedang uh, sedang melakukan pengiraan sebab sebentar nanti kita akan lakukan pengiraan kan cikgu. Ya betul. Uh, dah saya pasti dah sedia dah tu baiklah cikgu. Ada lagi ke nisbah yang kita ingin belajar sama-sama? Okay. Jadi dengan ini selesai dan sudah pengiraan kita untuk cantik trading. Jadi hari ini sekarang tibalah masanya untuk anak-anak murid cikgu di studio bersama-sama dengan Hanif hari ini kita nak membuat analisis pula kepada penyata kewangan yang Kedua, yang kedua iaitu Citra Trading betul Citra cikgu ya Saya boleh tak sabar-sabar penyata kewangan dah ada Alat kira-kira pun dah ada cikgu Baik, Baik jom kita kira Jadi terlebih dahulu cikgu akan tunjukkan penyata kewangan Citra Trading Jadi cikgu mohon kerjasama semua murid cikgu untuk membuat pengiraan Berdasarkan nisbah-nisbah yang telah kita pelajari sebentar tadi Cikgu berikan masa 2 minit boleh tak? Boleh angkat tangan? Okey, boleh angkat tangan, tunjuk boleh ke tak? Saya pasti boleh ni cikgu dengan bakal-bakal accountant kita Insya ni. Insya-Allah. Okay, uh, Okey, bagus. Okey, teruskan. Tu, satu minit dah habis selesai, cikgu. Ya betul. Baik, sambil cikgu terangkan, saya juga perhatikan penyata kewangan Citra Trading cikgu eh. Ya, betul. Baik. Ini yang kita ada. Apa yang perlu saya perhatikan, cikgu? Okey, tadi yang nisbah uh, keberuntungan kita nak tengok peratus untung bersih atas jualan so kita akan ambil untung bersih bahagi dengan jualan bersih maka kita ambil untung bersih bahagi dengan jualan bersih ah, ya yang baik saya akan cuba cikgu okey sila untung bersih kita Tujuh uh, tak satu. boleh cakap kuat-kuat nanti murid-murid dan talian ha, boleh dengar betul betul nanti, <laughs> nanti kita okey kita cuba eh ya. untung bersih saya tak bagi jumlahnya tetapi saya cuba ya yeah. bahagi, bahagi dengan, dengan jualan jualan cikgu katakan tadi ini maka kita akan mendapat oh ini darab dengan 100 darab dengan 100 untuk mendapatkan nisbah ya cikgu yes, ya kita dapat 48% 48% nanti nanti kejap lagi kita akan bandingkan betul nanti kita akan bandingkan ya okay. baik ada satu lagi cikgu yang saya boleh kita boleh lakukan pengiraan sebelum kita uh, perhatikan kerja murid-murid dalam talian kita hmm. ha apakah yang seterusnya cikgu oh, yang seterusnya, harus saya cari untuk melihat um, Nisbah semasa. Nisbah semasa. nisbah semasa nisbah semasa nisbah semasa nisbah semasa tu kita nak lihat aset semasa dalam ekuiti semasa betul so hanif ambil baik okey okay. kita nak cek nisbah semasa cikgu eh hmm. kalau macam tu cikgu sambil saya kira-kira sambil tu murid-murid dalam talian juga kira kita akan berehat sebentar cikgu okay. dan kejap lagi kita akan kongsikan jawapan dan juga segala pengiraan apa yang kita nak tahu dari penyata kewangan citra trading ya jangan ke mana-mana teruskan bersama kami di berita TV KPM KP. Okay. bersama kami di Dedek TV KPM hari ini kita sedang belajar mata pelajaran prinsip perakaunan dan sebelum kita berehat tadi saya dan cikgu kita iaitu cikgu Syarul Darus dari dari SMK Lelaki Materis Kuala Lumpur kita sedang lakukan pengiraan penyata kewangan untuk satu firma iaitu Citra Trading Mas ha, venta nanti kita akan juga lakukan perbandingan dengan cantik trading firmanya seterusnya dan pengiraan ini akan dibantu oleh enam murid dalam talian kita ya eh, cikgu. Betul. Baik cikgu. Silakan cikgu dengan okay. pengiraan kita hari ini. Baiklah Hanif, terima kasih. Okey. Okey murid-murid dah bersedia? Okey dah siap dah jawab. Okey bagus. Okey kita akan dengarkan jawapan yang pertama siapa nak jawab? Uh, saya cikgu. Okey Benjamin silakan. Uh, nisbah keberuntungan yang pertama adalah peratus untung kasar atas kos jualan. Uh, so kami ambil untung kasar iaitu 89370 dan bahaginya dengan kos jualan iaitu 59580 dan daknya dengan 100% dan saya akan dapatkan 150%. Tasirannya bagi setiap satu ringgit kos jualan untuk kasar yang diperoleh ialah satu ringgit lima puluh sen. Okey, mari kita lihat jawapan Benjamin betul atau salah. Tepat sekali, tahniah Benjamin. Okey, seterusnya kita pergi kepada yang kedua. Siapa nak jawab? Saya, Cikgu. Ah, ha, silakan, Mansi. Okey, uh, untung kasar kita dapat 89370 bahagi dengan jualan bersih iaitu 148950. Uh, darab dengan 100% kita dapat 60%. Tafsirannya, bagi setiap ringgit jualan bersih, untung kasar yang diperoleh ialah 60 sen. Baik, Mansi kita tengok jawapan Mansi betul atau salah. Betul pengiraan Mansi. Bagus Mansi. Okey. Seterusnya kita pergi kepada yang ketiga. Peratus untung bersih atas Siapa dualan. nak jawab? Peratus Siapa untung bersih atas cuba. dualan. Yes, Kantai. Saya saya cikgu. Untung bersih sama dengan 71496 bahagi dengan 148000 dan 950 darab dengan 100% sama dengan 48%. Tafsirannya? Tafsirannya, bagi setiap ringgit jualan bersih, untung bersih yang diberikan ialah 84 sen. Okay, mari kita lihat jawapan Kantan Kanten. Tepat sekali. Tahniah ya Kanten. Seterusnya, yang terakhir dalam nisbah keberuntungan. Pulang atas modal, siapa nak bantu cikgu? Saya okay, saya silakan Erin. Uh, pulangan atas modal ialah untung bersih iaitu RM71,496 bahagi dengan modal awal iaitu RM200,000 darab dengan 100% kita akan dapat 36%. Tafsirannya ialah bagi setiap RM1 modal yang dilaburkan untung bersih yang diperoleh ialah 36 sen. Baik, kita lihat jawapan Erin tepat sekali. Bagus semua pelajar cikgu hari ini. Baik, kita teruskan lagi dengan pengiraan nisbah kecairan. Siapa nak jawab nisbah semasa? Okey, silakan, silakan Jun Sian. Silakan. Untuk mendapatkan nisbah semasa, kami mengambil aset semasa iaitu 42,400 dan bahagikannya dengan liabiliti semasa iaitu 28,260. Dan kami akan dapat uh, 1.5 nisbah 1. Tafsirannya ialah bagi setiap RM1 liabiliti semasa, perniagaan mempunyai aset semasa sebanyak RM1.50 untuk menjelaskannya. Baik, kita lihat jawapan Jun Sian. Tepat sekali, RM1.50. Okey, seterusnya yang ke, uh, seterusnya nisbah ujian asid. Siapa nak jawab? Ya, Azlin. Silakan. Untuk nisbah ujian asid, cara pengiraannya ialah aset semasa RM42,400 tolak dengan inventori akhir 24600 bahagi dengan liabiliti semasa 28260 jawapannya ialah 0.63 nisbah 1 tafsirannya ialah setiap RM1 liabiliti semasa perniagaan mempunyai sebanyak 63 sen untuk menjelaskannya pada kadar segera bye mari kita lihat jawapan apa ni Azrin betul atau tidak okey tepat sekali tahniah ya Azlin Okey, selanjutnya kita akan pergi kepada pengiraan nisbah kecekapan. Siapa nak bantu cikgu? Kita nak jawab ni, nak tahu berapa bilangan kali. Ya, Benjamin. Okey, silakan Benjamin. Ya, Okey, uh, sebelum kita buat kadar pusing ganti inventori, kita perlu mencarikan inventori perata. Inventori perata adalah inventori awal iaitu 20450 dan tambah dengan inventori akhir iaitu 24600 bahaginya dengan 2 dan jawapan saya yang dapatkan adalah 22525 After that kita buat kadar pusing ganti inventory kita ambil kos jualan iaitu 59580 dan tak bahaginya dengan inventory berata iaitu 22525 dan harapannya adalah 3 kali Tasiannya pusing, kadar pusing ganti inventory menunjukkan bahawa peniagaan telah menggantikan atau membeli inventory baru sebanyak tiga kali. Okay, baik, kita lihat jawapan Benjamin. Ah, tahniah Benjamin, tepat sekali. Okay, seterusnya, kita akan tengok, lihat pula kadar pusing ganti inventory. Untuk bilangan hari, siapa nak bantu cikgu? Silakan. Hey. Ah, Mansi, silakan. Uh, kita ada inventory purata iaitu kita bahagi dengan kos jualan iaitu RM59,580. Kita darab dengan 365 hari bersamaan dengan 138 hari. Tafsirannya, kadar pusing ganti inventori menunjukkan bahawa perniagaan telah mengambil masa selama 138 hari dalam suatu tempoh perakaunan. Okay, baik, kita lihat jawapan Mansi. Tepat sekali ya, kadar pusing ganti inventory mengambil masa 138 hari. Okey, seterusnya yang kedua, yang ketiga tempoh kutipan hutang. Ada Siapa nak cinta. jawab? Kanten. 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 Okey, silakan Kanten. Akaun belum terima iaitu 8200 bahagi dengan jualan kredit iaitu 6000 sorry 65000 Darab dengan 365 hari, iaitu 46 hari. 346021 tempoh kutipan hutang menunjukkan bahawa perniagaan mengambil masa 46 hari untuk mengutip hutang. Okay, mari kita lihat jawapan Kantan. Tepat sekali ya eh, Kantan. Bagus ya eh? pengiraan yang tepat dan yang terakhir tempoh pembayaran hutang. Siapa nak bantu cikgu jawab? Okey, silakan Erin. Uh, tempoh pembayaran hutang akaun belum akaun belum bayar RM28,260 bahagi dengan belian kredit iaitu RM63,730 darab dengan 365 hari. Kita akan dapat 162 hari. Tafsirannya ialah Tempoh pembayaran hutang menunjukkan bahawa perniagaan mengambil masa 162 hari untuk membayar hutang kepada pembekalnya. Okey, mari kita lihat jawapan Erin. Ha, betul ya. Tepat sekali 162 hari. Baiklah. Kita telah pun selesai membuat pengiraan dan tafsiran nisbah Citra Trading. Jadi, ini cikgu nak akan membuat cikgu akan membuat kesimpulan. Okey, tentang membuat apa? Membuat perbandingan antara Cantik dan Citra Trading. Jadi, semua murid lihat ya, cikgu akan tunjukkan perbandingan dan cikgu yang akan menjelaskan perbandingan ini ya. Baik. Kita pergi kepada perbandingan prestasi antara cantik trading dan citra trading. Kita ada cantik trading uh, untuk dari segi peratus untung kasar atas kos jualan. Okey, siapa yang kita tengok? Okey, kita lihat. Okey, tokokkan citra trading adalah lebih tinggi daripada cantik trading. Okey, yang kedua, peratus untung kasar atas jualan Siapa yang paling tinggi? Citra Trading. Ah, uh, Citra Trading. Betul tak Hanif? 60% ah, uh, kali ini. Betul Citra Trading. Okey, seterusnya, peratus untung bersih atas jualan. Citra Carikat trading mana? juga Citra trading lagi 100. Okey seterusnya dari segi pulangan atas modal 36% cikgu Citra trading Ya Citra trading okey jadi dalam uh, perbandingan prestasi nisbah keberuntungan kita akan lihat kepada pulangan atas modal okey bagi pelabur dia akan lihat kepada pulangan atas modal dan seterusnya cikgu akan tunjukkan lagi perbandingan prestasi antara dari segi nisbah kecairan okey nisbah semasa antara cantik dengan citra yang mana satu hanif saya rasa citra trading cikgu 1.5 pada trading. satu betul citra trading kemampuan? ha citra trading salah tu hanif eh. oh, jawapannya maaf, cantik saya <laughs> cantik, cantik trading, trading lebih ha? apa ni cantik trading lebih bagus daripada citra trading saya seterusnya setuju. dari segi nisbah ujian aset cantik trading juga cantik. ya Berupaya membayar hutang serta-merta lebih baik daripada... ...citra, citra trading. trading. Dan yang terakhir, kita akan lihat dari segi nisbah kecekapan. ada pusing ganti inventory, yang manakah yang lebih bagus? Nampaknya kat sini, citra trading. Pengurusan inventory citra trading lebih cekap. Dan seterusnya, dari segi bilangan hari, uh, dimiliki oleh... ...dimiliki oleh... Kadar pusing ganti, cantik trading ah, juga. Cantik, bukan. Bilangan hari lebih banyak. Citra Trading di Citra sebab trading. dia sedikit. Okay, seterusnya, Betul. dari segi kutipan hutang, cantik trading sebab tempohnya lebih pendek dan untuk tempoh pembayaran hutang jatuh kepada Citra, Citra trading. trading. Maka, okay, Citra Trading. Jadi, kesimpulannya pada hari ini, angka untung bersih yang besar tidak menggambarkan prestasi sesebuah firma atau perniagaan tersebut adalah baik. Ini bermakna untuk menentukan prestasi sesebuah firma atau perniagaan, ianya boleh diukur dengan membuat analisis, mentafsir dan membuat penilaian berdasarkan penyata kewangan yang telah dihasilkan. Saya setuju cikgu sebenarnya untuk kita uh, melakukan keputusan untuk kita melabur wang kita di mana itu bukan sahaja kita tengok bahagian untung bahagian jualan tetapi ada perkara lain yang kita tengok cikgu ya, seperti Betul. inventory ya. dan segalanya itu ya. cikgu. Ya. Ya. Baik, macam cikgu. mana Hanif hari ini? Ya, macam baik. Adakah maaf, adakah penerangan uh, cikgu pada hari ini dapat membantu Hanif untuk memilih saya rasa sangat jelas cikgu kerana awalnya saya hanya memikirkan mengenai berapakah keuntungan yang saya dapat daripada pelaburan saya tetapi ada perkara lain yang kita harus tengok. Sebagai contoh, berapa lama firma tersebut mengutip hutang, berapa lama firma tersebut membayar hutang, berapa lama firma tersebut mempunyai hari ganti hari cikgu untuk inventory Aa, betul? Apa? kadar pusing ganti inventory kadar dia? Pusing, berpusing dalam setahun? Baik cikgu. Eh uh, silakan cikgu. Itu adakah itu rumusan cikgu yang sempurna ya. hari ini? Ya, itulah rumusan kita pada hari ini. Jadi untuk dalam analisis dan tafsiran penyata kewangan, kita akan melihat ketiga-tiga nisbah tadi, nisbah keberuntungan, nisbah kecairan dan nisbah kecekapan. Jadi daripada situ kita boleh membantu kita untuk memilih perniagaan mana yang lebih mendatangkan keuntungan kepada kita. Saya setuju cikgu dan saya rasa itu nanti boleh menjawab soalan saya di awal rancangan tadi bahawa saya ingin memilih Citra Trading ataupun Cantik Trading cikgu ya. Eh? Hmm. Baik sebelum itu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada cikgu atas segala Sama -sama. tunjuk ajar hari ini saya rasa sangat menarik. Eh saya ingin mengucapkan terima kasih kepada cikgu Syarul Darus guru kanan teknik dan vokasional dari SMK Lelaki Methodist Kuala Lumpur. Cikgu satu saja soalan lagi saya nak tanya. Ha, Jika itu? kita di rumah ingin belajar dengan lebih lanjut ataupun ingin mengulang kaji lagi di manakah mereka boleh uh, cari bahan ulang kaji tersebut baiklah untuk murid-murid di studio dan juga murid-murid di rumah untuk apa ni murid mengulang kaji atau mencari topik ini tentang analisis dan tafsiran uh, penyata kewangan murid-murid bolehlah merujuk kepada sumberku Okay, boleh melayari boleh apa Google ya di laman web iaitu sumberku dan di sana nanti murid-murid ha, akan lihat apa soalan analisis dan tafsiran penyata kewangan di sana. Betul. Seperti yang terpapar di kaca TV anda, ya, ada laman sesak wang iaitu bahan KPM Perkasaku di sumberku.moe-di.edu.my. Ha, Cepat-cepat pergi sana, belajar banyak-banyaknya sebab insyaAllah cikgu lebih banyak kita belajar, lebih banyak kita faham dan lebih mudah kita ingat. Ya, terbiasa dengan ilmu yang kita kita belajar itu. Eh. Ya, betul, Sekali lagi ya. saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Cikgu Syarul binti Darus. Ya, Guru Kanan Teknik dan Vocational dari SMK Lelaki Methodist Kuala Lumpur. Sama -sama. Kita juga ada enam murid dalam talian. Mereka adalah Azlin, Mansi dan juga Erin dari SMK Putri Ampang Kuala Lumpur. Kita ada Chua Chun Sian, Kanten dan Benjamin dari SMK Lelaki Methodist Kuala Lumpur. Kepada penonton-penonton di rumah juga, terima kasih kerana bersama kami dalam slot menengah atas mengenai prinsip perakaunan. Dan sekali lagi topik hari ini adalah analisis dan tafsiran penyata kewangan. Nama saya Muhammad, nama saya Hanif Shon dan insyaAllah nanti kita jumpa lagi. Cikgu, saya pun ingin menjawab apakah Uh, syarikat manakah yang saya ingin pilih ni eh? Ya betul. Ya? Cikgu nak tahu tu. Syarikat cikgu mana nak tahu, tahu, pilih? Eh? Baik. Insya-Allah nanti ni kita akan jumpa lagi dengan mudah murid-murid kita di rumah. Baik cikgu. Saya ingin memilih Adakah Cantik Trading ataupun Citra Trading? Yang mana cikgu saya ada pilih sekarang ni? Ha. Jadi Sean perlu lihat kepada pulangan atas modal kedua-dua syarikat tadi. Jadi Baik. Yang mana yang Sean nak pilih? Yang ini Cantik Trading, yang ini Citra Trading. Saya rasa jawapan saya adakah Citra Trading, cikgu? Citra Trading. Ha Kenapa Citra Trading? Citra Trading tadi ada yang membawa uh, keuntungan yang lebih uh, kalau saya boleh ingat pulangan tempoh, atas modal. Pulangan pulangan pulangannya juga uh, ha, ada yang lebih pulangan baik. Ada atas modal. Adalah Citra lebih, Trading lebih baik lebih daripada ter... Cantik Trading, cikgu. Okey, betul. Maka, tak. maka haruskah saya melaburkan wang saya dalam citra trading? Ya, semestinya. Baiklah, cik. kita akan pilih citra trading ya dan cantik trading nanti. Citra tradinglah jawapannya. Didik TV KPM